Seorang lelaki cedera selepas toksi di pandunya meletup dipercayai berpunca daripada kebocoran gas cecair pembasmi kuman dan penggunaan pemetik api dalam kejadian di Jalan CTA4 Lapangan Terbang antara Bangsa Kuala Lumpur, Klia, di sini pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Klia, Asisten Komisioner Imran ABD Rahman berkata, haknya dimaklumkan kejadian terbabit kira-kira jam 3:30 petang mengenai sebuah taksi jenis Proton Exora meletup semasa sedang bergerak. Siasatan pihak bomba di tempat kejadian mendapati ia berpunca daripada gas cecair pembasmi kuman yang bocor dan ketika itu pemandu sedang menggunakan pemetik api untuk membakar rokok. Beliau berkata, pemandu berusia 64 tahun dilaporkan mengalami lecur ringan pada lengan dan muka. Katanya, mangsa warga tempatan itu kemudian dikejarkan ke Hospital Putrajaya untuk rawatan lanjut.